Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak tunjuk tutorial macam mana nak buat roti lilit. Okey ya. Okey, yang pertama kita ambil tepung gandum, bahan-bahan dia tepung gandum, kunyit, gula sikit, garam sikit. Okey. Yang pertama kita ambil tepung, kita tuangkan tepung agak-agak ah. Lepas tu kita ambil ayak, kita uli. Bila dah siap uli, kita campur gula, kita campur garam, kita campur kunyit sikit. Okey ya. Okey, bila bila kita dah gulungkan dekat bibi ataupun kayu kan, kita boleh kita masakkan dia dekat atas bara api lebih kurang dalam 20 minit. Bila dah dia garing, kita angkat. Okey. Kita angkat. Kita ambil sikit gula, kita taburkan dekat atas. Tujuannya supaya rasa roti ni lebih sedap. Okey. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.